Hello, dalam tak suara sakan di hon dah kena sengah ada au mai mai dah kan nak simang yang bu dah kena ada au ya. Hari ngah. Hello guys. Kali mai pat nang ni. Ah. Nak minum je dah. Kena hiu kau ah. Ha? Nak minum. Baik ke? Dakim nak kini thari nak main dakim nak beli dah oh kini sual ya ha video macam tu kan nama jangan dakim nak jeko kahar asmang yang bu dakim dah nak sungguh dah usir ni mesti kini tak kini sokir. Nara daura ikhra mai ni gaman khini teres kenga angan bo ai mai ba football khona ai jo khona ha acha mu ini te na footballer ma yes bro okay sung gel views ge ha sel sel pa sel pes na jok bi de de ai Ya tini sengsi dai. Matsu chok khaman chok pe mendal de nokchina reang pleng ha. Pasar ro ba khaja ma mu ba khaja na kemen yan nokthang ni mande. A de dongwa bi ko agan te rebe bo yan tana bi kun rebe ma khai chok. Na kemen yan nokchina reang ha. Sal na pang isla hal piu. Na ba khama. Tua. Nara. Tadi kang min ba. Wa to pon te. Nak ibu nak main rukun, jak mak ketal mak sama mak si jemu. Lupa sejauh apa alamalah kain ya, yang kangu pa. Nak ibu nak main kurang kan ma? Jangan tadi main tunggu jangan tanya. Jangan tu lah. Tungja, jangan. Tungja, mesti lah dah cuma ni ha. Kain gua pakai. Kain gua tu mesti lah. Ini cara aja. Nak ibu nak. Okay, perang sudah ada. Nukcina, rang juk nak ibu nak simang. Ketal mandi uang itu mulai channel ko subscribe kain mana like kain tu nampu tak kira ni siapa yang pasangkan tikun matilan tak kira sorry oh my mata tak kira ni siapa yang pasangkan tikun giskat tunggu mukti matilan tak kira reba yang pas video nak siapa yang kau kira nak pasangkan tikun bye bye.